Saudara saya sekalian, persoalan paling besar sekarang apa kita nak buat dalam tempoh 24 tahun sebelum pilihan raya 16 ni? Eh, 24 bulan, 24 tahun pula. 24 tahun, parah ya kan? Lagi 24 bulan maksimum. Saya punya perkiraan habis banyak pun lagi 16 bulan. Ya? Apa roadmap kita? Kita perlu sedar kita mesti lihat bahawa dalam semua kita punya parlimen, pengundi muda berumur 40 tahun ke bawah melebihi 50%. Saudara saya sekalian, para perwakilan sekalian, ni pengundi muda ni mereka tak membesar dalam zaman kegemilangan BN. Mereka tak merasa zaman kegemilangan pembangunan Felda tahun 80-an. Mereka adalah generasi tanpa nostalgia dan mereka tak mengundi ikut atas dasar parti. So apa yang mereka nampak di TikTok sejak akil balik ialah hanyalah fitnah dan tomahan. Maka arahan saya malam ini dengan baik-baik. Berhenti jual sejarah. Mulakan jual masa depan. Ya? <tuh> Berhenti jual sejarah jual masa depan. Anak-anak muda ni dia akan tanya dia. Dia tak nampak masa depan. Dia tak pandang ke belakang. Ya. Itu sebab kereta Tan Dia buat cermin depan besar. Cermin belakang kecil. Kalau kita sentiasa pandang belakang, cermin besar lebih besar daripada cermin depan. Ikut cam kereta. Pandang masa depan. Berhenti jual sejarah. Mulakan jual masa depan. Anak muda 25 tahun yang kerja Grab atau Food Panda tak leka mengenang mengenang pencapaian AMNO 40 tahun dulu. Dia mengundi atas dasar harapan tentang masa depan. Mereka tanya gaji aku cukup tak? Boleh beli rumah tak? Itu pertanyaan dia. Kita mesti tawarkan solusi gaji dan kerjaya ketengahkan rancangan ekonomi gig dan keberbasan bekerja. Jangan menghukum mereka atas perbezaan pendapat dan isu penampilan. Rangkullah mereka. Tunjukkan mereka bahawa UMNO lah parti yang relevan, terbuka dan sedia mendengar. UMNO perlukan apa yang dipanggil sebagai creative disruption atau gangguan kreatif. Gangguan kreatif ini adalah idea ataupun inovasi yang drastik. Dengan tujuan melakukan perubahan besar dengan menggunakan penyelesaian dan adaptif dan juga inovatif. Mengapa kita perlu pertimbangkan perkara ini? Pertama, saudara-saudara sekalian, kerana semenjak dua pilihan raya yang lepas, UMNO telah melalui kekacauan yang luar biasa. Terlucut dari puncak kuasa dan menerima penolakan daripada orang Melayu. Ia adalah kekacauan yang sangat drastik dan luar biasa untuk sebuah parti politik seperti UMNO. Maka penolakan dan realiti yang bersifat drastik ini menuntut sentuhan yang turut bersifat drastik. Kedua, sehingga waktu ini semua strategi kita untuk kembali pulih seperti tak nampak mendatangkan impak yang yang memberansangkan. malah dalam banyak keadaan sokongan terhadap kita semakin menyusut sedangkan kumpulan dan jenis pengundi semakin ramai dan bertambah maka perubahan yang drastik dalam masyarakat menuntut sentuhan yang drastik oleh parti ketiga penyokong tegar kita telah menyusut dengan drastik. Dua sebab utama ialah mereka beralih ke parti politik lain ataupun tiga sebab utama yang lain pun dah mendahului kita ataupun mereka beralih bunga parti lain dan ketiga ialah kemunculan besar generasi baru yang tidak mempunyai apa-apa keterhubungan dengan AMNO. Dia orang ni tak ada sentimental attachment dengan AMNO. Jadi untuk berhadapan dengan mereka ini kita perlu kita tak boleh terus menerus menggunakan cara lama, mentaliti lama dan andaian lama. Kita memerlukan gangguan dan sentuhan yang drastik juga. Dan yang keempat struktur amno terlalu berat, pegun dan membebankan. Struktur dan cara kita bertindak tidak anjal, tak fleksibel langsung. Sebuah parti entiti politik yang mempunyai legasi sejarah yang panjang UMNO tidak semestinya beranggapan yang semua cara dan pendekatan kita mesti bersifat lama dan panjang. Kita mesti menjadi parti politik moden. Capaian sokongan bukan lagi memerlukan struktur seperti cawangan bahagian dan pelbagai lapisan kepimpinan untuk terpilih berkhidmat. Tetapi sangat bersandarkan platform digital dan teknologi. Petang tadi wa penerangan dah lancarkan digital. Saya malam ni sebut dalam ucapan saya. Saya tak tahulah. Tadi dah lancarkan penerangan dengan kita punya sekolah Petrotik Amno. Jika kita tidak bersifat sosial sekalian, ya, jika kita tidak bersifat drastik dalam pendekatan kita, kita akan ketinggalan zaman dan tidak menjadi sangat tidak relevan. Kelima, ideologi nasionalisme Melayu tidak lagi memadai untuk kita menagih sokongan. Ia adalah mentera lama yang tidak lagi mencukupi untuk kita menang. Semata-mata kita nak jual cerita lama, budak-budak ni tak lagi membeli barangan yang nak kita jual tersebut. Pengundi Melayu Islam memerlukan lebih daripada politik identiti untuk memberi sokongan kepada kita, kepada UMNO. Isu seperti keadilan, kualiti hidup, persaraan yang bermaruah serta banyak lagi trend yang bukan berkisar tentang Melayu Islam sahaja. Dan yang terakhir terlalu banyak aspek dalam kehidupan kita yang kini dipacu teknologi dan kecanggihan komunikasi. Malangnya parti kita bergerak di atas landasan teknologi yang tidak seperti sepatutnya. Ha, itu sebabnya kita menjadi parti yang terpencil dari ekosistem sosial yang semuanya berfungsi selari dengan kederasan perubahan teknologi dan kepantasan maklumat. Justru, apa perlu kita buat untuk kita mengurus gangguan kreatif ini. Pertama, usaha pendigitalan AMNO harus berlaku secara besar-besaran. Tahniahlah Datuk Azalina. Ya, petang tadi kita lancarkan AMNO ha? digital AMNO. AMNO ya? perlu menjadi parti yang wujud di persada maya seperti industri bank dan pendidikan tinggi beralih ke persada maya. Malah semua sektor perkhidmatan kerajaan termasuk kerajaan sekarang dah beralih kepada digital. Jika bank dan perniagaan boleh beralih ke arah digital, apakah struktur kita tak boleh menjadi digital? Mungkin telah tiba masanya kita berimajinasi bahawa AMNO itu adalah sebuah parti digital. AMNO digital ataupun e-AMNO bukan sesuatu yang mustahil dan tidak terjangkau. Kedua, kita mesti terhubung dengan sistem sosial yang lain. Politik adalah tentang pelebaran pengaruh dan kepercayaan. Maknanya kita tidak boleh hanya dengan agenda Melayu Islam sahaja. Ia tidak akan menjamin kemenangan dan sokongan. UMNO perlu pergi kepada persoalan asas kehidupan. Apakah ataupun adakah kalau kita memerintah sistem kesihatan kita akan lebih sejagat, bermutu dan mampu diakses? Adakah apabila kita mengemudi kerajaan, kita mempunyai solusi yang jauh lebih baik untuk mengawal sewa perumahan dan premis perniagaan? agar kualiti kehidupan kita menjadi baik. Adakah sistem pendidikan kita akan berganjak kepada lebih bermutu, lebih kreatif selari dengan mutu antarabangsa? Ini bermakna kita perlu menerima hakikat bahawa perubahan paradigma itu sangat perlu. Melayu Islam harus menjadi asas kepada sesuatu yang lebih luas. Ketiga, kita memerlukan ah ini. Ini dengar baik-baik. Ketiga, kita memerlukan sokongan pelbagai generasi tetapi kelangsungan kita adalah generasi Z dan juga Alpha. Mereka ini adalah konstituen kita yang paling penting. Tanpa mereka kita akan kalah. Dah 50%. Mereka merupakan pengundi 50% Tan Sri Badudin. Kita tak boleh lagi dah. Maka fokus kita adalah membangunkan keterhubungan ini. Kalau sekadar hanya memacarkan gambar, memaparkan gambar dan bercakap dalam TikTok itu mengikut tren. Generasi Z dan Alpha mempunyai cara fikir dan cara hidup yang sangat berlainan. Kita harus menyelami cara dan kehidupan mereka secara keseluruhannya untuk mereka menjadi faham dan mengerti tentang apa yang kita perjuangkan.